Sementara itu, komitmen DAP untuk melibatkan semua kelompok masyarakat termasuk belia dan wanita dalam bidang politik terselah apabila mengetengahkan Pang Sok Tau sebagai calon mewakili PH bagi PRK berkenaan. Calon yang kita tonjolkan untuk pilihan raya kecil ini juga daripada golongan wanita dan juga seorang yang muda. Dan ini menunjukkan komitmen kita supaya kita dapat pastikan bahawa semua lapisan masyarakat mengambil bahagian dalam bidang politik negara kita, kerana masa depan negara kita adalah hasil daripada usaha sama, perbincangan dan pertukaran fikiran daripada semua.